ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا تجد له وليا مرشدا والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والانتفاع والنفع و الإفادة والاستفادة والحص على التمسك بكتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلاله على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته اما بعد الحمد لله تبشكر pada Allah masih lagi Allah taala beri kita bernafas pada pagi ini boleh bangun daripada tidur kita yang lena di malam hari tadi boleh bergerak lagi pada hari pagi ini dan paling besar sekali paling nikmat sekali kita masih lagi boleh menunaikan ibadat salat subuh kita kepada Allah Taala pada pagi ini di tempat yang sangat disukai oleh Allah Taala iaitu di masjid mudah-mudahan apa juga yang kita akan lakukan pada hari ini sedang jemaah sekalian Allah Ta'ala beri pimpinan, taufik dan hidayah kepada kita Agar kita dapat memenuhi spesifikasi Yang Allah Ta'ala kehendaki Dalam setiap amalan yang kita akan buat Bermula selepas daripada kita keluar masjid ini Sampalah ke kita nak tidur balik mana nanti Alhamdulillahirrabbilalamin Kita bersyukur pada Allah Atas segala nikmat yang telah diberikan maka pada pagi yang mulia ini dalam masa yang ringkas sebelum kita berada mencari sarapan masing-masing nak bersarapan pada pagi ini mari sama-sama kita sarapan rohani kita sekejap yang mana saya tidak berhajat nak uh, bercakap panjang uh, pada pagi ini ringkas saja sudahnya maaf sekalian nak menarik perhatian kita untuk kita boleh uh, refresh ataupun uh, menyegarkan balik kita punya uh, diri masing-masing dengan satu ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala Allah Taala sebut dalam Quran dalam surah Al-Fatir ayat 29 A'udzubillahi minasyaitonir rajim Innal ladzina yatluuna kitaballahi wa aqamus-salah wa anfaqo mimma razaqnahum sirran wa 'alaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabuur. Sadaqallahu al -azim. Kata Allah Subhanahu wa ta'ala sesungguhnya orang-orang yang membaca Al-Quran kitab Allah dan juga bersalat dan juga yang menginfakkan daripada apa yang telah Allah Taala rezekikan kepada mereka sama ada infak mereka secara tersembunyi ataupun secara nyata sirran wa alaniyah Maka mereka ini, orang yang baca Quran, orang yang semayang kepada Allah, orang yang infak, yang suka sedekah, mereka semua ini mengharapkan sebenarnya satu perniagaan lantabur yang tidak pernah yang tidak akan rugi selama-lamanya. Sadaqallahul Azim. Dalam ayat ini sedang jemaah kalian ada tiga perkara yang Allah Taala beritahu kepada kita yang mana bila mana kita buat tiga benda ini sebenarnya kita sedang buat satu bisnes satu perniagaan yang tidak akan rugi ini suatu kepelikan dalam dunia bisnes sebab apa yang kita maklum setiap bisnes yang kita buat atas dunia ini ada untung ada rugi ada kalanya kita untung ada kalanya kita tak untung maka tak untung tu disebut rugilah tetapi rupanya ada satu bisnes Perniagaan yang Allah Ta'ala telah terangkan kepada kita dalam Quran Sebagaimana ayat yang kita baca tadi Surah Al-Fatir ayat 29 Ada perniagaan yang kita buat Tidak akan rugi Tidak tu pula Kalau belajar bahasa Arab Perkataan tidak ni Boleh kita uh, Ungkapkan dengan Banyak versi banyak lafaz yang pelbagai ada kalanya tidak ni kita boleh katakan la la ni tidak juga orang orang panggil makan nasi kita kata tak ambuh la lam alif saja ada kalanya kita boleh katakan lam lam mim boleh juga ada kalanya kita boleh kata lan lam nun ejaang dia macam yang tadi lam nun lan tabur. cuma uh, walaupun semua perkataan tadi membawa maksud tidak berlaku tetapi ulama bahasa Arab menyatakan ada perbezaan di antara tidak yang kita kata la, la tadi dengan lan contohnya yang disebut dalam Quran ni lan ada beza dia bezanya kalau la tadi ia bermaksud tidak yang sementara Mungkin satu jam ini saja tak ambuh Makan nasi satu uh, jam yang kedua nanti Nak makan lah Tak masa ni je ha, Itu kata la Kalau kita sebut lan Lan Lam nun Maka ia membawa maksud tidak akan selama-lamanya Ha, itu maksud dia. Tidak akan yang bermaksud, bermaksud selama-lamanya tidak akan. Jadi kita faham di sini Allah Subhanahu Wa Taala telah menyatakan dalam ayat tadi perkataan tidak dengan membawa lafaz lan yang mana bermaksud tidak selama-lamanya akan rugi. Perniagaan ni bisnes ni kalau kita buat tidak akan selama-lamanya rugi. Bermula kita buat benda tu, bisnes tu Siapalah Kematian Ah uh, sapalah berjumpa dengan Allah Taala. Tidak akan rugi selama-lamanya. Itu maksud lan. Ah uh, macam juga kita dengar Ayat Quran kan orang sebut walan tardha al yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Itu juga diguna perkataan lan Yang bermaksud Tidak akan selama-lamanya Ada ha, kena terjemah gitu Tidak akan selama-lamanya Meredai kepada kamu Orang Yahudi dan Nasrani Sehinggalah kamu ikut Terunjuk mereka ha, Itu selama-lamanya Jadi <coughs> Maka dalam ayat ini Ada tiga perkara yang dikatakan bisnes yang tak pernah rugi Saya hanya nak ambil satu saja tuan-tuan Iaitulah hak pertama Yang Allah Ta'ala sebut Yatluna kitab Allah Orang yang membaca Quran Jadi kita kalau kita baca Quran ni Suatu perkara yang mungkin dah biasa buat dah belaka Biasa dah baca Quran Cuma saya nak menarik perhatian Yang saya kata refresh tadi Nak menyegarkan balik ingatan kita Di kita masing-masing Di pagi Sabtu yang mulia ini Apakah kita telah membaca Quran itu Dengan Cara yang setepatnya Ataupun yang uh, Sebagaimana dikehendaki Oleh syariat kita ni Islam kita ni uh, Coba kita datangkan persoalan itu Baca Quran itu suatu yang bagus Daripada kita baca benda lain Cuma apakah kita telah baca Quran dengan kaedah yang tepat Bacaan yang betul Menepati tak apa yang telah digariskan oleh ulama kita dan banyak yang lain Saudara jemaah sekalian Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Al-Muzzammil بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها المزمل قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا او زد عليه ورتل القران ترتيلا ايات الاخيره saya baca أو أو 'alaihi warattilil qur'ana tartila ada satu satu ayat yang terakhir ini Allah taala sebut kepada orang yang bangun malam. Yang bangun malam ini Kena solat tu betul lah solat ha, Satu lagi Dia kena baca Quran kalau boleh Baca Quran jangan tinggal Waktu malam kerana Disebut oleh Allah Ta'ala Awuzid alaihi Waratilil Quran tartila Kena juga baca Quran Waratilil Quran tartila Dengan tartil <tuh> Baik dalam ayat yang kita baca mula-mula tadi innal ladzina yatluuna kitaballah Allah taala dia sebut perkataan membaca di situ dengan yatluuna yatluuna kitaballah Yatluna ini daripada perkataan asalnya dalam bahasa Arab Iaitulah Tala Tala Yatlu Maksud dia baca ha, Baca nah? Dalam bahasa Arab juga Sedang jamaah sekalian Perkataan baca ni Kita juga boleh gunakan dengan Versi yang lain Iaitulah Kira'ah Kira'ah Daripada perkataan Qara'ah Iqara'u Kira'atan Membaca juga Cuma apa beza di antara Ataupun Kira'ah Dengan Tilawah ataupun yatlu tadi yang Allah Taala sebut. <coughs> Ada ulama yang mengulas benda ni. Antaranya seingat saya Al-Syekh Al-Doktor uh, Ahmad Isa Al-Ma'asarawi Seorang pakar rujuk Al-Quran di Mesir Disebut Beza di antara Qira'ah dengan tilawah Iaitulah qiraah. <coughs> Kira'ah ini Adalah suatu perkataan Yang kita boleh gunakan kepada Segala jenis bahan bacaan Kira'ah Kita nak kabur kita tengah baca majalah Pun boleh sebut kira'ah Kita nak kabur kita baca buku Buku agama ke Buku tidak agama ke Boleh juga kira'ah Hatta sekalipun kita nak kabur, kita baca Quran pun boleh guna qira'ah boleh. Qara'tu kitab apa dia? Saya tengah baca kitab. Saya telah baca kitab begini begini. Tetapi kalau perkataan tilawah sebagaimana layak surah Fatir yang kita baca tadi innal ladzina yatluna kitab Allah. Tilawah ataupun yatluna hanya digunakan untuk Quran sahaja. Itu tu dia punya beza dia. Perkataan tilawah tidak boleh digunakan Ataupun tidak digunakan oleh orang Arab Untuk menunjukkan dia baca benda lain Nak kawal dia baca buku sain Dia tak kawal saya uh, Ana atlu uh, kitab al-ulum Dia tak kawal saya tengah baca buku sain Atlu Ataupun talautu Kitab uh, al-ulum Tidak dia akan sebut ana qara'atu ataupun ana aqra'u dia gua akan guna perkataan qara'a ah. tilawah hanya untuk Quran saja ha, menunjukkan di situ ada special perkataan untuk Quran yang tak digunakan untuk benda lain Quran tilawah qira'ah pun boleh juga Quran tetapi ada satu perkataan khusus yang tak digunakan untuk lain tilawah dalam ayat surah muzammil yang kita baca kediang tadi Waratilil Qur'an tartila. Allah Ta'ala dia gunakan satu lagi perkataan yang lain Yang nak menunjukkan membaca Quran Iaitulah Ratil Wa ratilil Qur'ana tartila Kamu kena baca Quran dengan tartil <coughs> Maka Dalam Kalau kita tengok terjemahan pun Terjemahan Al-Quran kepada bahasa Melayu terjemahan ayat. Contohnya dalam tafsir Pimpinan Rahman ke maka kita akan dapati dia akan terjemah bacalah Quran dengan tartil. Tartil juga dia guna. Dia tak kabur tartil itu mendapa. Maka kita akan dapati penerangan apakah bacaan dengan cara tartil ini kita akan dapati penerangannya melalui satu kalam yang pernah ditanya kepada Sayyiduna Ali radhiyallahu taala anhu. Pernah satu ketika Sayyiduna Ali ditanya, "Apakah maksud tartil ya Say ya uh, Sayyiduna Ali dalam ayat ini?" Waratilil Qur'ana tartila. Allah Taala nak kampung kenapa sebenarnya? Tartil tu. Maka Sayyidina Ali ini Dia jawab at tartil Tajwidu kalil huruf Wa ma'arifatu kalil wuquf Ada dua perkara Dalam nak kita uh, Nyatakan tartil itu Apa dia kata Sayyidina Ali Yaitulah yang pertama Kita kena baca Quran itu dengan Tajwid Tajwidu kalil huruf Setiap huruf-huruf dalam Quran Kita kena baca dengan bertajwid yang kedua, kita kena baca Quran wa ma'rifatul waquf dengan mengetahui kak manakah kita nak berhenti yang molek dan kak manakah kita nak sambung <coughs> bacaan yang molek. Disebut waqaf dan ibtida'. Waqaf berhenti, ibtida' nak mula. Ha jadi dua perkara ni tuan-tuan merupakan suatu uh, peraturan ketika mana kita baca Quran. Ha, jadi uh, saya dah nak sapa kepada kehendak yang saya nak berbicara pada pagi ini. Maka sebagaimana yang di awal tadi saya telah timbulkan persoalan selama-lama kita baca Quran, selama selama kita baca Quran hari ini, apakah kita telah baca dengan kaedah yang tepat? Sebagaimana dinyatakan oleh al Sayyidina tadi, Itulah kaedah yang tepat Kaedah mana? Kaedah tartil yang disebut oleh Al-Quran tadi Iaitulah baca quran dengan penuh bertajwid Setiap huruf kita tahu Makrak dia kat mana Kita tahu dengungnya kat mana Kita tahu nak baca sabdunya kat mana Macam mana cara baca sabdu Apa tu lagi istilah-istilah yang khusus Contohnya imalah Bacaan imalah tu guana Bacaan ismam tu guana dan ha, dia ada bacaan-bacaan yang tidak boleh di, uh, di dibaca dengan teori semata-mata tapi kena kena dibaca dengan diambil daripada guru. <coughs> Maka tuan-tuan sekalian, mende ni tak dapat tidak mesti kita kena belajar dan mesti kita kena ngada. Ha, bahasa kita sebut ngada. Ngada siapa? ngada Tukgugu Guru Tok Guru pula Tok Guru Quran Yang mahir di bidang Quran Untuk kita dapatkan Bacaan kita pada Quran ni Bacaan yang bertajwid Dan bacaan yang mengetahui Wakaf dan ibtidak Tuan-tuan Tajwid ini Satu bab yang mungkin Kita dah belajar banyak Sebelum daripada ini ha, Berkata dah Mengata dah kita belajar tetapi dalam satu lagi aspek yang disebut oleh Sena Ali tadi Waqaf ibtidak Ini suatu ilmu yang sangat payah nak belajar Payah tuan-tuan Kalau kita nak belajar dengan ring kita Yang orang Melayu ni payah Saya sebut eh? Sebab dia kena mahir dalam bahasa Arab Baru kita boleh uh, Nak mempraktikkan waqaf ibtidak ni dengan baik kalau tak ada ilmu bahasa Arab agak payah kita nak menentukan kat manakah ayat yang molek kita nak nak berhenti kat manakah ayat yang molek kita nak memulakan bacaan bila dah berhenti mesti nak mula balik. Di Quran ni dia tak boleh berhenti situ mula situ. Dia ada kaedah dia nak start mana? Nak mula kat mana? Maka kalau tak ada ilmu bahasa Arab agak susah kita nak buat keputusan masa nak baca tu kat gigi. Ha nah. Sebab apa kita kata gitu? Sebab Quran bahasa Arab bukan bahasa Melayu. Kalau Quran bahasa Melayu mudahlah ceritanya. Ini masih eloh kita ni Quran bahasa Arab. Maka memerlukan kita kena pandai bahasa Arab. Kalau dah kita belajar bahasa Arab pun tuan-tuan, bahasa Arab ni oleh kerana kita belajar bahasa orang, bukan semua benda dalam bahasa Arab tu kita reti juga. Saya hak pergi belajar di Mesir pun bukan semuna kita pandai juga lagi <coughs> dalam selok belok bahasa Arab ni <coughs> kerana al-Quran dia merupakan satu kitab dalam bahasa Arab standard. Ha, bukan bahasa Arab kampung, bukan bahasa Arab yang mudah-mudah. Ha, dia ada dia punya gaya bahasa dia tertentu yang sangat hebat. <coughs> Maka macam mana nak selesa masalah kita tuan-tuan sebagai penutur ni? Macam mana nak selesa Tadi saya beri satu solution, penyelesaiannya. Mudah saja penyelesaiannya, kita kena baca dengan guru. Itu cara penyelesaian dia. Cari guru tuan-tuan, untuk kita baca Al-Quran dengan memenuhi dua aspek tadi. Tajwidnya kita akan dapat bila kita berguru, guru akan sebut, ah, dengur sikit, Hai, tadi tu tak panjang lagi mak tu, dia akan tegur belakang. sabdu kita tak betul. sabdu tu walaupun nampak sabdu tu tandanya mudah, tapi ada juga orang tak betul cara sebut dia. Contoh iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Surah Fatihah sudah. Kadang-kadang iyya mula-mula tu butir boleh. Dengar boleh Tapi iyya yang kedua tu macam leweh sikit. Iyyaka na'budu wa iyya", wa iyya wa -Iyya". salah tu wa iyya dia kena uh, tekang lagi sikit. Jadi benda gini guru akan tegur bila kita baca dengan guru. Begitu lah dengan wakaf ibtida tadi. Nak bererti mana nak start mana, guru akan kabur direct tahu. Sebab guru kita tu dia orang mahir dah. Syanaknya kena guru yang mahir lah. Maka guru akan kabur, "Ha sini Malik. Ah ha, mula sini. Ah ha, situ jangan jangan situ. Ah ha, mula sini. Ah ha, bererti sini. Ha, dia akan kabur semua. Jadi nak cari di mana tuan-tuan guru hak -tuan baca gitu eh. Ha, saya di Masjid Putih ni kita buat satu program talaki bersana iaitu lah dengan uh, Syekh uh, Muhammad Abdul Hamid Kulaib Iman Terawih di Masjid Putih ni yang sama-sama tiap-tiap tahun terawih dia lah muka dia lah sama yang akan pimpin, pimpin solat terawih kita ni uh, dan Syekh ni telah pun berkhidmat memimpin solat terawih di Masjid Putih kita ni lebih dah 10 tahun Ha, 10 tahun lebih lah uh, jadinya uh, kita dapati syekh kita ni telah pun diiktiraf bacaannya oleh banyak pihak maksudnya memang betul bacaannya dan memang bagus dari sudut cara bacanya, memenuhi dua aspek tadi, yang kita kata aspek uh, tajwid dan juga wakaf ibtidak orang Arab pun tuan-tuan bukan sekumar yang boleh menguasai dua benda ni jadi syekh kita antara orang yang boleh menguasai. Maka uh, kita telah, telah buat di masjid kita ni program talaki bersanak. Uh, iaitu talaki yang bila dah baca, talaki ni baca Quran je. Maksud talaki ni baca Quran secara face to face, secara berdepang dengan guru. Dan akhir sekali bila dah habis baca Quran, dia akan beri sanak. Uh, sanak tu maksudnya silsilah bacaan daripada guru kita tu dan kepada guru dia guru dia pada guru siapalah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan untuk makluman syekh kita ni telah pun uh, dinyatakan bahawasanya silsilah sanaknya adalah dia tu yang ke-29 daripada Rasulullah ada kak lagi tu dia tu yang ke-29 kalaulah ada orang yang baca Quran dengan dia ambil bacaan Quran dengan syekh ni maka orang tu Harapannya kita lah orang tu eh? kita kita lah. Orang tu akan jadi orang yang ke-30 daripada Rasulullah. Ha. Jadi suatu ini suatu peluang. Cuma nak kabarnya tak laki besar nak ni penuh dah. Yang kita dah buat di masjid ini dah mula bulan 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 1 bulan 2 gitu penuh dah sebab kemampuan syekh ni terhad saja dia hanya boleh ambil dalam pelajar yang lima orang satu halakah satu kumpulan jadi dah ada 6 kumpulan dah dengan dia dia masa pun tak ada mana juga uh, Oleh kerana nak meraihkan uh, Supaya ramai di kalangan kita ni Boleh baca quran dengan betul Maka saya dan juga imam-imam uh, kita Becang pula buat satu lagi program Dia panggil Talaki Am Talaki secara umum Walaupun kita tak boleh Nak talaki secara khusus uh, Dengan syah Kita boleh juga ambil faedah dengan talaki secara umum. Ha, jadi program ni akan di uh, dijangka awal bulan 3 ni. Ah ha, insya-Allah kita ataupun akhir bulan 2 ni mengrupang ke kalau kalau dah cukup orang, sekarang ni dah buka dah ni. Cuma tunggu supaya biar racak sikit lagi penyertaan supaya uh, apa nama ni imbuh dengan masa yang Syekh peruntukkan untuk uh, kita semua belajar ni. Jadi uh, penyertaan dah ada cuma Uh, belum lagi uh, penuh jadi saya menyerulah supaya kita semua orang puang baik, orang lelaki baik ambil peluang untuk kita sertai sama program talakiam ini untuk dengan satu tujuan saja supaya kita boleh baca Quran dengan betul. Jadi dalam program talakiam syekh akan baca satu ayat dan kita akan ikut ramai-ramai. Ha, ah begitu cerita dia. Walaupun syekh tak dengar kita baca, kita berkata, mmm, tak boleh ah. Ha? Syekh tak dengar, kau ambil baca. Sebab baca ramai, -ramai kan. Itu tak apa tuan-tuan. Yang penting kita tahu macam mana nak sebut dan macam mana nak berhenti tu. Nak berhenti kat mana baca Quran? Masalah besar kita masa, masa baca Quran ni, orang Melayu nak berhenti masa baca Quran tu tak tak, pandai. Nak, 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 nak berhenti dan nak ambil. Ha, sebab dia bahasa Arab. Memerlukan tunjuk ajar daripada guru. Jadi syekh akan sebut ha? Mercik sini, ha, mula sini Dengan kita mengikut bacaan dia ha, okay. Jadi saya ha, sekali lagi Ambillah peluang ni Tuan-tuan boleh kaburlah kepada imam ke Pada bila kita ke Pada pengurusan penyabat kita ke Masjid utih ni, Masjid Negeri Untuk sertai program ni kabur, ke, kabur ke dia orang nak masuk talaki am Orang lelaki setakat yang saya dimaklumkan Dia buat pada hari Ahad petang Selepas pada asal Orang puang pada hari kami petang selepas asa. Ha, jadi tak capur orang lelaki ke puang. Ha, jadi kita boleh belajar dengan uh, sikit dengan kumpulan masing-masing. Insya-Allah lah tuan-tuan mudah-mudahan bacaan kita bacaan yang betul, uh, bacaan yang tepat sebagaimana yang dikehendaki oleh agama kita. Insya-Allah saya akan sambung lagi perbahasan berkaitan dengan uh, kepentingan kita belajar Quran dan juga kita kena baca Quran dengan tajwid ni ada kepentingan dia malam ni pula saya sambung insyaallah malam ni ni bahagian ngepeng lagi ni malam ni pula kuliah maghrib saya akan sambung sikit lagi kepentingan belajar Quran dengan uh, betul ni insyaallah setakat itulah pada bahagian ini Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا مما ينفعنا ربنا زلنا علما وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين